merajuk lah. Merajuk. Oh. Tu. Power tu guys. Mantap. Tengok dia punya bending. Woi. Okay. Okay. Ada. Bapak kata dalam dia. Mantap guys. Ada yang pendek dari sini. Ini panjang ini. Cepat. Kencu, kencu, kencu. Tadi ni, ini, bau, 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 bau. Ini, nanti, mari. Nampak tak, dapat main tu ada. Ah, dia nak lagi pergi ikut lagi. Dia tembok je. Tapi nak kena tegang. Ah, tegang. Sikit dia makan, tengok auto lose lah. Itulah cara dia buang bukan kau tadi. Orang scam dia gantung, dia biar, kena marah tau. Kita pusing eh. Macam ni. Kalang kala. Haa. Tinggi batang ke? Haa, tinggi batang kena. Haa, ini main gantung lah. Cheers. Aku elok-elok ah. Macam-macam kau. Oh, ha, ah, noh. Ah. Ha, macam tu dia lah. Tak ada, tak ada, kena tak ada. Ha. Kena tak ada kan? Maklumlah, ada 10 dah. Ha. Dengan yang ini. Kena tak ada kan? Sabotaj, ada sabotaj. Okey, dia dengki. Terkejut dia selam hati yang kau layan tak turun. Jangan turun. Jangan turun. Oh. Tali bagi space sikit. Mantap. Patah tu, patah tu dalam belakang. Oi, strike lagi budak ni. Pandai mancing ah. Tak tahu dah lah kanan. Apa ni? Salah mancing. Oh, alright. Itu apalah nak gaduh-gaduh. Boraklah. Aduh, wei. Asia. Apa? Dia kena kendur. Ya. Tua tu. Tapi lebih. Oh, aku yang lebih. Dia lebih. Oh, apa tu? Aku tembak-tembak daripada mulut sampai ke belakang. Okey, siapa nak tempah baju? Rilis tadi. Rilis. Hei.
Oh, hari ni aku memang jadi awak-awak lah. Boleh ganti bambam lah. Sekali je beli baju ni. Baju apa? Oh. Berat kita beli, geng. Orang kena beli baju ni, guys. Ini untuk orang yang kelamin je, eh. Berat kita payung sekali. Bila. Mantul. Laju sangat speed dia kejar mata ni. Kamu tu talang, eh tak tahu talang ke apa, tapi memang dah sampai sini dah, cik. Terkejut. Ganjat bobo. Siapa ganjat? Ah, rakam. Tinggi guys. Tinggi lagi guys. Jangan bagi kendur aja. Eh, tak nak. Belum, jangan paham. Abang kalah, adik kena menang. Banjir je dia, nak lari. Oh. Banjir. Mantap. Ni abang jago ni. Confirm abang jago ni. Oi. Kuning, Eko. Abang jago. Dah. Dah boleh ketuk dulu kepala. Mantap. Okey guys. Ini hari macam-macam spesies ada unlock. Siapa nama? Aku lupa dah. Zul. Belum. Okey, keluar. Okey, ngam. Alright. Baik. Mantap. Padua. Yeza. Pandai mancing. Lihat. Keluar ke apa tadi? Hah? Tadi dia keluar? Dia memang besar weh, sangkut.
Oh. Oh. Eh, ini JT tua guys. Oh, ha ah, lah. Keriak sikit bang. Keriak. Keriak. Naiklah, tak naik. Ah, belum. Naik tu memang boleh. Naik naik tu. Power 3 tu. Power 3. Ha. Dia kena dia leleng gitu. Tadi. Dia sebab dia kalau ni dia buat macam ni. Kau pakai apa? Dia suka potong tang corner. Itulah. Boleh boleh. Naik. Oh. Power 3 ba. Mantap. This is for dua. Mantap, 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 mantap. Mantap, mantap, mantap. Yeah.